Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dan saya Waini Keri Semuanya dalam Road to Success SPM 2020 Itulah sebenarnya Afiq pun ada juga lah Dengar hmm. uh, apa Aduan uh, daripada adik-adik Di luar sana pelajar-pelajar calon-calon -pelajar, yeah. SPM Macam ish dah terlambat <laughs> ni Nak ulang gaji Betul. Tapi jangan risau Bak kata pepatah Hendak seribu daya tak nak seribu, seribu dalek eh. ha, hmm. Jadi sebenarnya uh, Program ini khusus untuk pelajar-pelajar SPM yang akan menduduki SPM 2020 sebab macam yang kita tahu mm -hmm. SPM 2020 ni sangat mencabar buat anda betul. semua sebab dah pun diinjakkan ke tahun 2021 yeah. so memang banyak sangat cabaran tapi jangan risau dengan adanya kami di sini kami akan yeah. salurkan panduan tips maupun formula tapi betul. bukan bersama dengan kami je betul okey Afiq hari ni kita nak belajar subjek apa ni ah inilah dia ini killer subjek Kenapa killer subjek? Ya, memang sebab Afiq dulu memang uh, kira ambil aliran sains, tapi Afiq drop subjek ni, oh, Afiq tukar ayo. kepada subjek lain, ICT. Tapi tak apalah, mengikut minat masing-masing, mungkin Betul. ada juga pelajar yang di luar sana menjadikan uh, subjek ini antara killer subjek mm -hmm. anda semua. Tapi jangan risau kita akan bersama dengan guru pakar. Ha ya, nak tahu siapa kita akan bersama seorang guru dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah diberi nama Puan Rama. Ha kita akan menjemput beliau untuk bersama-sama dengan kita dalam Didik TV ini dipersilakan puan Rama. Hi puan Tisha. Rama. How are you? Good, good. good. How are you guys? I'm good. good thank you. Thank you. Hello okay. everyone. Okey, inilah dia cikgu yang akan membimbing semua pelajar-pelajar di luar sana yeah. untuk subjek biologi. Kertas dua. Okey, ha. macam anda lihat di sini ada tagline diberikan nama The Teacher in Sari. Okey teacher. Kita tanya kita tanya hmm. kenapa kenapa uh, tagline tu digunakan? Yes. <laughs> ah itu ialah brand saya Teacher in Sari. Oh, saya <laughs> suka pakai oh, sari. <laughs> oh, teacher suka pakai sari yeah. dan dengar kata you, itu merupakan nama YouTube channel teacher juga ya. Yeah, ya yeah? yeah yeah. YouTube channel saya bernama uh -huh. The Teacher in Sari. So uh -huh. kalau free hmm. tolonglah jenguk juga tengok <laughs> jangan <Yes>. lupa subscribe. Ha <laughs> ah, ya yeah, anda boleh subscribe dan tengok Teknik mengajar oleh uh, Puan Rama. Yeah. Dan tanpa kita mahu masa, jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita untuk biologi kertas 2. Jom, jom kita mulakan, oh, teacher. Okay. Okay, hello pelajar-pelajar semua. Okay, saya ini uh, the teacher Insari. Uh, nama saya ialah Puan Rama Lechmi daripada mm -hmm. Sekolah Menengah Sains Alam Shah. Mm -hmm. Saya berpengalaman mengajar selama 18 tahun wow. di Sekolah Sains uh, Alam Shah. It's mm. an all boys school. Uh. Alright, uh, I miss school so much. <laughs> Alright, okay. okay. So uh, tujuan saya berada di sini mm -hmm. untuk hari ini ialah untuk memberitahu kepada pelajar-pelajar semua teknik menjawab by Biology kertas 2. Mm -hmm. uh, seperti mana yang anda tahu batch tahun ini mm. adalah batch yang sangat-sangat istimewa yeah. bukan saja dengan halangan cabaran yang sekarang anda hadapi mm -hmm. tetapi anda juga merupakan ah uh, batch yang terakhir akan menduduki selebas ya selebas KBSM mm -hmm. biologi yang menggunakan format sebegini. Oh yeah. Yeah. Uh, yang mm. menggunakan format sebegini. Selepas ini tak ada dah. Selepas yeah. adalah KSSM, oh. Oh. Okay. Uh, okay, so, ini adalah KSSM Syllabus baru. Okey. So batch ini adalah batch yang sangat-sangat istimewa and saya rasa sangat bertuahlah berada uh -uh. di sini yeah. untuk memberi uh, ingatan yang terakhir. <laughs> yeah, betul. <laughs> betul. <laughs> kepada pelajar-pelajar semua uh, sebagai bantuan. Okay? Betul. Nama okay. cikgu cikgu uh, berasa sangat susah hati kerana kita yeah. tidak dapat menemban tu pelajar eh. Betul. Tapi But, sebelum tu kita nak ingatkan kepada pelajar semua kertas yep. biologi ini bukan sahaja digunakan dalam bahasa Inggeris yeah. malah kita juga menggunakan bahasa Melayu Betul. sebab kita untuk subjek ini dia adalah bahasa. jadi mm. pelajar boleh pilih sama ada untuk menjawab dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris dan hari ini sesi pembelajaran kita akan diteruskan dengan bahasa Melayu khususnya mm. okey jom kita bersama dengan puan Rama untuk Alright. teruskan pembelajaran okey Ceramah saya ni saya tidak pergi kepada format tidak saya hmm. hendak bagi tahu trend semasa. Hmm. Ya. Yeah? Trend semasa selama 3 4 tahun ini apa yang saya analisis kan ya. Yeah. Yeah? Hmm. Okey. So yang pertama ialah soalannya tidak semestinya daripada topik yang sama. Hmm. Anda perlu faham biologi. Apa tu biologi afik? Biologi apa itu biologi <laughs> ya? Kajian tentang ha, kajian, kajian tentang, tentang... Ba biografi Bio ah. bukan bukan. Wan nak cuba. Ah, Bani, cuba. Okay. biologi pembelajaran tentang bukan sahaja manusia uh -huh. tapi kita belajar kehidupan haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Ya, ya, kehidupan. Kehidupan. Ya. So semua topik biologi ini adalah berkaitan. Yeah. Ah, kalau fizik dengan kimia you boleh isolate. Okey, dia ni daripada chapter 1, soalannya yeah. daripada chapter 1 saja. Mm -hmm. Tapi bio bukan seperti itu. Mm. Soalan pertama kadang-kadang dia dari form 4, tiba-tiba dia pergi jalan <laughs> form 5, yeah. lepas tu dia U-turn balik form 4, <laughs> lepas tu dia roundabout lagi. Macam-macam yeah. soalan. So, soalan <laughs> dia not necessary daripada satu chapter. By, mm. Ah, by, itu by. anda perlu faham. So okay. apabila jumpa soalan macam ni Jangan terkejut. Uh -huh. Yeah, okay. So Bayu ni sekarang adalah sangat sangat suka diramalkan. Hmm. Kalau kita tengok trend yang uh, dua tiga tahun lalu hmm. ni Apabila anda nampak? Dia ni semua topik sudah keluar, oh. tak ada topik yang tidak dikawal dalam paper satu. Okey, dia objektif. Okey, mm. paper tiga, paper dua, semuanya setelah dia semua mm -hmm. subjek uh, topik tu dikeluarkan. Dia tanya. Yeah, oh. so, susah kita nak spot. Oh, tahun ini ini akan keluar. Tahun ni sangat sangat susah. Oh, so okay. untuk biology anda perlu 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 menguasai semua topik. Oh, <laughs> kasih guru. Tapi hmm. untuk kekerapan soalan lah, <laughs> topik apa yang sentiasa ditanya? Okey kalau, kalau kita berdasarkan kepada kekerapan soalan mm -hmm. dalam chapter dalam uh, tingkatan 4 mm -hmm. ya yeah, tingkatan 4 chapter 1 uh -huh. uh, chapter topik pertama sehingga yeah. topik 6 5 uh, uh -huh. sorry 5 uh -huh. adalah yang basic the element the fundamental of biology okay yang basic kalau uh, Wani, Afiq pergi uh -huh. belajar uh, sampai tertiary education uh -huh. pun uh -huh. mitosis meiosis sel tidak akan berubah <laughs> itu semua yeah. adalah basic, basic dia basic dalam biologi. Uh, right. so yang ini kita perlu kuasai okay. so yang ini soalan ni akan keluar wajib oh, okay. keluar ha ingat mm -hmm. ingat mm. chapter ingat. berapa dalam yeah. tingkatan empat? Yeah, ya ya tingkatan ha. empat. Uh. baik yang enam uh, Dalam uh, uh, tingkatan empat Enam dan seterusnya Dan mm -hmm. form five semua Adalah Kadang-kadang dia bergilir Tapi itulah Like I said mm -hmm. Susah kita nak ramalkan Because mm -hmm. satu chapter Satu soalan tu Kadang-kadang dia Dia mix uh, Beberapa topik Ya yeah, oh. dia campur-campur ah, Mereka sangat Actually Saya terkilan lah Dengan kebolehan <laughs> Penggubal soalan ni Yang dia boleh You uh know -huh. lah, uh, Jauh uh, Lompat sana mm -hmm. Balik sini Dia tak mengikut <laughs> turutan eh? Ya ya Dia, um. dia bukan senang senang nak menggubal soalan sebegitu yang Betul. ada kesinambungan. Ya. Yeah. Ah, Betul. So itu kita kena faham. So yeah, jangan yeah, harapkan yeah. soalan bio ni daripada satu chapter saja. Baik. Oh, Okey. Mm. Mari cikgu right. teruskan. Okey. Kebanyakan soalan esei. Okey, mm -hmm. sekarang kita nampak trend. Kau, apabila soalan esei ada empat. Mm -hmm. ya, yeah, pelajar bio dia akan tahu. Soalan mm -hmm. struktur ada lima. Soalan uh, esei itu ada empat. Kita empat. perlu pilih dua. Mm, -hmm. mm -hmm. Soalan hot. Ah, kita tahu kan apa tu soalan hot? High, high order thinking skill. Ah, tak boleh escape. Jangan ah. harap oh, <laughs> kalau saya pilih soalan enam, dia tak ada soalan hot. Mm -hmm. Semua pemberatan dia adalah equal. Oh, ah, ada Tak yes. boleh escape. Mm -hmm. Ah, right, tak right. boleh, tak ada jalan keluar dah. Oh, yeah. so, <laughs> itu adalah ah uh, dia ada. Oh, itu okay. trend sekarang. Right? Mm -hmm. Ya. Yeah? Okay. Bukan itu saja, banyak soalan masa kini berkaitan kehidupan seharian. Itulah dia. Hmm. Ha, contohnya tak macam soalan last year kan. Hmm. Uh, kita belajar tentang uh, perancangan keluarga hmm. manusia. Soalan yang dia ta dia tanya ialah tentang perancangan uh, kucing pula. Pula dah. Ha. No. pasal haiwan ha, pula dia tanya pula. pula, tapi konsepnya adalah sama. sama. Yeah, yeah, yeah. Ha, hmm. itu yang perlu faham because kita belajar tentang kehidupan. Kehidupan. Apabila Betul. Apabila kita belajar tentang kehidupan, mm. perlu kaitkan mamalia, kucing adalah mamalia. Yeah. Manusia adalah mamalia. So uh -huh. konsepnya sama. Betul. So jangan apabila tengok soalan yang pelik sedikit dekat uh. bio jangan mula menangis. Uh. Eh? <laughs> pernah saya masa saya jaga perpeksan pelajar menangis. Oh. Ha nampak soalan ni apa ni? Dalam dewan tu dia menangis. Ya. Ya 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 banyak Siap. banyak cabaran eh? ya yeah. okey alright mm. okey satu lagi dalam paper 2 yang anda make sure yang perlu perlu sangat tackle mm -hmm. adalah soalan struktur struktur dia uh, membawa markah sebanyak 60 markah oh. okey 60 markah ini Tapi berbanding soalan esei, Soalan struktur adalah Lebih susah nak score hmm. Kenapa ya cikgu Why? tu? Ah, itu kerana dia ada teknik oh, ah, yeah. Bayu ni kita tak boleh Hanya menghafal yeah. Nak oh. muntah balik yeah. oh, ni. <laughs> Tak boleh yeah, Kita kena Baik. faham Menghayati soalan Kena tahu teknik itu Yang paling penting Baik Dan ah, yeah. kita pasti cikgu Mesti ada teknik yang yeah, yeah. Mesti, mesti cikgu akan itu. share nanti hmm. yeah. Ini adalah tentang teknik Because oh, last right. minute ini kita tak boleh bagi nak konten baru nak ajar chapter 1 chapter 2 no no it won't work like that mm -hmm. okey okay. so kita nak bagi teknik ya yeah? right. okey 4 hingga 5 markah dalam soalan struktur adalah di aras pengetahuan mm -hmm. ya yeah? okay. kalau kita selalu membiasakan diri membuat soalan mm -hmm. ya yeah? kita membiasakan diri membuat soalan at least 4 hingga 5 markah dalam soalan struktur tu kita boleh dapat. Ya. Okey, itu yang terakhir. Mhm. Ya? Okey, seterusnya kita akan pergi ke Okey. Like I said, teacher hanya akan memberi uh, teknik, ya. Yeah? Mm. Okey, mm -hmm. teknik yang teacher beri ini adalah teknik yang kumpulan jenis soalan. Mm -hmm. Okey, teacher kategorikan soalan dia ber ber dalam beberapa kategori mm -hmm. yang akan keluar and apabila you identify sudah mengenal pasti soalan jenis seperti ini, anda mudah anda menjawab. Ya. Mm. Okey, okay. so, uh, yang pertama adalah soalan berbentuk negatif. Negatif. Ya. Yeah. Okey, uh, Wani tolong baca soalan di sini pula. Okey, mm. saya baca. Yeah, yeah. Kelenjar liur di dalam di mulut mm. didapati rosak. Mm. Apakah kesannya terhadap pencernaan di mulut? Hmm, okey. Yang selalu kita belajar di dalam buku ialah apakah fungsi amylase atau kelenjar air liur. Mm -hmm. Tetapi soalannya bukan tanya apa fungsi air liur. Yeah. Nampak tak soalan dia tanya apabila dia yeah. mendapatinya rosak-rosak. Okey. Apa tekniknya di sini itu yang kita kena tahu. Mm -hmm. Ha. So soalan berbentuk negatif bermaksud dia ada satu konotasi negatif dalam soalan itu. Mm -hmm. Itu pelajar kena tahu. Apabila baca je soalan tepat, eh ada perkataan rosak. So soalan berbentuk negatif mm -hmm. haa, ada cara untuk jawabnya. Mm -hmm. Okey, yang ini di bawah ini saya memberi satu um, contoh jawapan yang sering diberikan oleh pelajar mm -hmm. tetapi salah. Oh. Eh? Okey. Uh, elakkan itu yang teacher bagi no entry sign di sana yeah. dan elakkan eh <laughs> okey kelenjar leio merembeskan amylase betul tak Afiq? Kelenjar liur merembeskan amylase. Betul? Betul. betul, mm -hmm. betul. Secara tak salah jawapan itu. Faktanya tu. memang betul. Memang betul. Yeah. Okay, Tengok sini. Fungsi amylase. Mm -hmm. yeah. Amylase adalah yang dirembeskan oleh air kelenjar liu. Memang betul. Lah secara faktanya, jawapan ini secara faktanya adalah betul. Mm -hmm. Tetapi kerana teknik salah, pelajar ini mm -hmm. mendapat kosong markah. Sayang. Sayang, Sayang sangat. Ya, yeah, betul. So, ini masalahnya apabila pelajar menghafal. Yeah. Dia da dalam buku memang dia bagi tahu kelenjar airia merembeskan amilase. Yeah. Fungsi amylase ialah untuk menghidrolisiskan kanji. Oh. Memang dalam buku. Pelajar mm. datang, teacher betul lah teacher jawapan saya ada dalam buku. Mm -hmm. Tapi sayang, bukan apa yang ada dalam buku kita uh -uh. mau mm. kita nak kamu menjawab soalan. Yeah. Apabila soalan tu ada konotasi negatif sebegini, mm -hmm. jawapan anda pun perlu berbentuk negatif. Here ya, positivity tidak jalan. Oh, ah. jadi cikgu macam mana uh -huh. kita nak jawab sebenarnya soalan ah, ini? Ha, ini dia. Hmm. Ha. ha, tengok dia. Apabila ada perkataan rosak di sini. Mhm. Uh -huh. Ha, apabila ada perkataan rosak ni, nampak uh -huh. tak jawapan? Okey, Wani tolong bacakan jawapan pertama P1 tu. P1, amilase tidak dapat dihasilkan. Hmm, amilase tidak dapat dihasilkan. Amilase berkataannya ada tetapi nampak tak jawapan Wani sekarang sudah ada tidak dapat. Tidak dapat. Ya. Yeah. Oh. Ha, -ha. okey, Afiq, nombor dua pula. Okay, Periode nombor dua, tiada hidrolisis kanji kepada Meltosa. Ha, nampak tak jawapan Afiq pun sekarang sudah ada perkataan tiada. Tiada. So, soalan berbentuk negatif perlu dijawab secara negatif, negatif. juga. Okay. Benda yang sama juga Emilis, Meltosa tetapi jawapan mm -hmm. dia perlu negatif. Oh, oh, itu kunci dia. Ha. Itu je. Kata yeah, yeah. orang kata tips yang ha. dapat cikgu bagi di sini. Bila negatif jawabnya kena negatif. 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 Okey, oh, okey. Ha. Okay. Hmm. Tengok ni. Ada beberapa cara untuk kita mengenal pasti soalan berbentuk negatif. Soalan hmm. ni akan wajib keluar. Yeah. Memang akan ada satu di mana-mana pun akan ada satu soalan seperti ni. Hmm. Ha. Okay. No escape. <laughs> okay. Alright. So bagaimana? Dia kadang-kadang bukan saja dia guna perkataan rosak, hmm. dia guna perkataan gagal. gagal. Mm -hmm. atau tiada atau dia kata uh, dia uh, pertumbuhan terbantut mm -hmm. atau dia kata tisu sudah terkoyak mm -hmm. nampak tak variasi-variasi dia yeah, tu betul. so tetapi soalannya uh, dia punya elemennya adalah sama negatif aham so aptitude lah, mm -mm. ah, maksudnya pelajar pun perlu tahu kata lain bagi rosak juga ya ya so dia dia dalam buku dia bagi anda uh, apa Okay, apa fungsi amylase apa fungsi amylase dia bagi seperti mm -hmm. itu mm -hmm. tetapi ap, anda kena ramalkan apa yang terjadi kalau benda ni tak ada ya yeah. yeah. ha. baik jadi sebenarnya ha. mungkin pelajar di rumah calon-calon SPM di rumah dah dapat banyak panduan dan juga tips untuk menjawab mm -hmm. uh, subjek biologi kertas 2 mm -hmm. tapi kita berehat seketika <tuk> Kita jumpa lagi selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Oh, bolehlah. <tuk> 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 eh, hey, eh, wow, masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak, elak. Confined space. Kawasan sempit, elak close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kembali lagi kita dalam Road, Road to success. success SPM 2020. Ha, sedia. Kita dah berehat sebentar tadi. Kali ini kita nak sambung pula dengan sesi pembelajaran kita bersama Puan Rama. Boleh teruskan Cikgu. Yeah. Okey. So, kita dah tackle soalan berbentuk negatif, mm -hmm. kita pergi pada soalan berbentuk second type soalan pula. Okey. Okay. soalan ini saya namakan sebagai soalan di mana pelajar selalu mempunyai bahasa yang Wow. Tetapi isi. Oh, that's easy. Oh, baik, baik. Alright. Okey, tolong bacakan soalan berdasarkan gambar rajah. Okey, cikgu, saya nak tanya, apakah kesan mm. seseorang itu mengambil makanan ini secara berlebihan? Ya, yeah. mm -mm. okey. So, burger adalah satu makanan yang kita biasa makan Memang pada zaman MCO ni, setiap minggu. So, setiap minggu <laughs> atau ada yang berhari-hari? Yeah. Uh, yeah. itu semua boleh dimasukkan sebagai kategori makan burger secara berlebihan. Alright. Mm. Yeah. Okey, sekarang minta Wani pula mm. bacakan jawapan ini adalah jawapan pelajar. Mm -hmm. okay. Okay. Ha, bacakan. Right. Makanan ini adalah amat berbahaya. Mm. Makanan ini mengandungi banyak kandungan yang tidak baik. Okay. Makanan sebegini tidak boleh dimakan secara berlebihan. Okey. Kerajaan Malaysia patut mengharamkan makanan sebegini dijual kepada remaja hmm. dan kanak-kanak kita. Hmm. Ini adalah untuk menjamin kesihatan generasi akan datang. Okey. Bagaimana apa rasa anda apabila baca jawapan ini? Erm, uh, hmm. mungkin itulah macam cikgu cakap tadi ku, ku, macam kurang isi. Mungkin ini terlalu yeah. general jawapan general. dia. Jawapan dia seperti tiada kaitan dengan biologi. Yeah. Dan ini hanya huraian. Iya. Yeah. Kamu In dua boleh menjadi cikgu lah Ay, Tak ada lah Kamu ah, perlukan bimbingan cikgu Ya yeah, betul Ini, ia, Kenapa saya bagi contoh jawapan pelajar Supaya apabila ada penonton pelajar sendiri Apabila tengok jawapan sebegini mm -hmm. Mungkin terdetik dalam hati mereka Eh macam ini juga saya jawab mm -hmm. yeah? Yeah. So kadang-kadang pelajar ni mempunyai bahasa yang sangat-sangat bagus mm -hmm. yeah? Yeah. Yeah. Ini bukan saja untuk bahasa Melayu tau yeah. Untuk uh, bahasa Inggeris juga mm -hmm. So apabila ini masalah pelajar yang mempunyai bahasa yang baik dia akan main dengan bahasa Tanpa memberi penekanan kepada isi. Hmm. Ha, so, bio ni kita bukan nak tengok bagaimana indah bahasa anda. Yeah. Yeah. So, kita nak isi biologi. Betul. So, tengok ni jawapan ni terlalu general. Mm -hmm. yeah? Walaupun dia kata siap ada dia nak Malaysia patut mengharapkan. Yeah. Ha, dia bagi pandangan dia. Ya, ya, ya. Because soalan ini dia macam berbentuk memberikan pandangan. Mm -hmm. ha, so, apabila... <coughs> soalan kata berikan pandangan anda mm -hmm. dia rasa oh saya boleh bagi tahu apa saja ya yeah, mm. betul kan mm -hmm. ah ha, itu masalahnya okay. So bermaksud pelajar ini tidak mempunyai um, suatu knowledge ha, pengetahuan mm -hmm. yang uh, yang perlu tentang soalan sebegini mm -hmm. itu sebabnya dia tak dapat markah okey ha, satu lagi dengan pelajar yang apabila mereka tulis bio ni kan soalan nak mm -hmm. bio ni dia selalu rasa oh lagi panjang saya tulis lagi banyak markah saya akan mm -hmm. Oh, hmm. itu adalah tanggapan yang sangat-sangat salah. Ha dengar. Ha so uh, panjang jawapan anda tidak akan menentukan markah yang anda patut dapat. Betul. Ah, okay. So jangan hmm. ingat lagi panjang saya tulis, uh, berjele-jele saya tulis, hmm. saya akan mendapat markah yang tinggi. Oh tidak hmm. tidak tidak. tidak. Salah. <laughs> salah. Salah tu eh. Mm -mm. Alright. Okey sekarang kita tengok bagaimana anda menjawab soalan seperti ini ya. Yeah. Huh? Okey. Okay. Ha tengok ni. Tengok jawapan dia ni. Tak panjang pun. Mm hmm. Pendek-pendek mm -hmm. je. Ha, mm. okey. Okay. So Nampak tak? Tapi apa yang perlu ada? Dia perlu mengandungi kelas makanan. Makanan mengandungi lemak berlebihan. Kelas makanan. Dan mm -hmm. apa kesannya pula? Mm -hmm. So, dia boleh menyebabkan kegendotan. Itu adalah kesannya. Itu saja Kesan. kita mahu. Oh. Kita tak nak anda memberi pendapatan dari segi politik ekonomi. Tak mahu. Kita nak bayu. Tidak. Kita nak bayu saja. eh? Okey. So, nombor dua. Makanan mengandungi protein. Protein adalah kelas makanan. Yeah. Betul? Kelas Betul. makanan. Betul? Dia akan menyebabkan gout. Gout, apa? Ha. gout. Mm. Tahu gout gout? adalah sebuah, sebuah penyakit. Mm -hmm. yeah. Penyakit yeah. di bahagian Mesti, mm. ha, kaki. Kaki. Mm -hmm. ha. Very good. ha, you sepatutnya ambil bio. eh? Okey, so dia ini apabila uric acid ya yeah, yeah. menjadi berlebihan, mm -hmm. dia akan pergi kepada bahagian lutut dan sangat menyakitkan dan menyusahkan pergerakan persakini yeah. tu, yeah. betul? Yeah? Mm -hmm. Alright. Okey, makanan ini juga mengandungi garam berlebihan. Mm ha, -hmm. uh, kalau nak sedap kena ada garamlah kan. Yeah. Oh, kena ada yeah. MSG, Mesti kena macam tu. Kena ada macam -macam rasa ada. sikit mm -hmm. dalam makanan tu. So apa yang akan berlaku apabila uh, garam berlebihan dalam badan kita pula? Mm. Tekanan, Tekanan darah, darah tinggi. tinggi. Itu yang kita termau kita, mm -hmm. kita tak mau jawapan yang terlalu general all yeah. right? okey makanan mengandungi karbohidrat yang berlebihan Ya. Yeah? Okay. Yeah. Ah, so because roti ni kan, roti, roti. mengandungi karbohidrat yang berlebihan. Nampak tak burger ni you kena ambil satu-satu dan analisis. Yeah. Ini adalah satu soalan analisis. Mhm. Yeah. Alright, soalan analisis di mana dia perlu anda mencerakinkan soalan itu mm -hmm. untuk mendapatkan dia isi dia one by one. Oh. Yeah. Tak okay. boleh tengok burger sebagai burger. Ha <laughs> <laughs> ha itu salah yang pelajar buat. Dia mm -hmm. tengok burger saja. Tak, ha, kena mm -hmm. ambil roti, kena ambil keju, kena mm -hmm. ambil ini, kena ambil itu. Mm. Ibaratnya kalau dalam dewan peperiksaan, pelajar itu perlu mengimajinasikan burger itu dan mereka buka lapis demi yeah, lapis yeah, satu, persatu. adakah ha. uh, bagus untuk tubuh badan kita ataupun tidak. Yeah. Yeah, yeah. Ya, Mata? imagine tapi jangan air liur keluar. Air liur keluar tu tidur tu cikgu. Tidur. Ya, itulah eh. Mm -hmm. Tapi saya tahulah kerana bio paper Dua ini adalah dalam pukul uh, 10 hingga 12.30 yeah. sudah hampir lunch time lapa. tu kan. Ya, yeah, lapar. Lapa lapa lah. So apabila bagi gambar burger <laughs> ni kan. Aduh, jadi lapar. Memang yeah. jadi sangat lapar. <laughs> jadi, okay. okay. So makanan ini juga mengandungi kurang serat. Because mm. dia mm. tidak mempunyai banyak sayur-sayuran. Ya, yeah. right? sayur-sayuran ada tetapi ha. sikit. Sikit. Mm. Tidak cukup untuk menepati, uh, uh, how to say, um, ke, ke, keperluan, keperluan uh, tubuh uh, badan kita. Uh, tenaga seharian. Ya. Yeah. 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 Aa, ada orang makan burger saja tiga kali satu hari. Betul? Betul. Ada. So mm. mungkin pada masa ini mereka akan mengalami malnutrisi. Kan? Mm -hmm. mm -hmm. So kita semua ni kalau nak kira betul-betul ni kita semua mengalami malnutrisi dalam apa-apa yeah. lah, eh. Betul. Okey. So dia mengandungi keserat boleh menyebabkan itu saja mm -hmm. kita nak. Oh. Ha. Soalan seperti ini cikgu selalunya berapa markah diperuntukkan? Okey. Yeah. Soalan seperti ini selalunya dia akan memperuntukkan 10 markah. 10 atau markah? 8 markah. Mm -hmm. uh -huh. Maksimum 10 markah. Mm -hmm. like I say trend sekarang ni dia jarang memberi soalan 20 markah tak yeah. 10 markah tak mm -hmm. dia sekarang dia sudah because untuk membantu pelajar mm -hmm. dia pecahkan soalan esei tu mm -hmm. kepada 8 2 so oh. soalan sebegini usually dia mengambil 8 hingga 6 markah kadang-kadang mungkin 10 maybe I'm wrong mm -hmm. but then mungkin 10 oh. tapi mm. kalau 10 satu eh sorry kalau 10 aneh ah. Yeah. Okay, mm -hmm. satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, lagi, lagi dua, yeah. sudah dapat penuh sepuluh dah. Oh, mm hebat. -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. Sangat mudah ah. ya so, sebenarnya. Nampak dia ni kalau tulis ini kadang-kadang pelajar yang sangat bagus dia ni dia tak main dengan bahasa, mm -hmm. dia hanya main dengan fakta saja. Sepak mm -hmm. yeah. dia kadang-kadang se, separuh saja dia punya tu dapat sepuluh markah sepuluh marka. Yeah. Menurut senangnya menanda yeah. <laughs> <laughs> Yang penting ada fakta dan juga sokongan fakta dia, juga dia juga sebenarnya. Penting, hmm. Okay, itu paling penting. Betul. Yeah. antara cikgu okay. pesan juga lah pengetahuan mm. am. Betul. Ya. Yeah. Yeah. Okay. So jangan main dengan bahasa sahaja. Yeah. Ha pengetahuan biologi sangat penting untuk menjawab yeah. soalan. Betul. Itu yang kita bagi tahu ya. Yeah. Mm -hmm. So kategori soalan ni lah bahasa yang cantik, isi dan mm. cantik, isi pun cantik, eh. Okey kategori yang ketiga pula mm -hmm. okey yang ini semua kategori yang bukan teacher sendiri fikirkan bagaimana mm -hmm. untuk mengajar pelajar eh right. okey so teacher uh, namakan soalan jenis ini sebagai soalan kuantitatif kuantitatif ah apa apa awak faham daripada uh, perkataan kuantitatif kalau kuantitatif lebih kepada quantity mungkin kuantiti pengiraan bilangan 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 ha bilangan, hmm, bilangan. Ah, bilangan. apabila dia kadang-kadang soalan seperti ini kadang-kadang dia apabila dia tanya apakah perbezaan hmm. antara kepadatan kloroplas di mesofil palisade dan mesofil berspan ha hmm. tu dia ah, tengok apa jawapan yang pelajar bagi Afiq tolong okay. bacakan uh, mesofil palisade betul hmm. yang saya sebut eh yeah. palisade mempunyai kloroplas manakala mesofil berspan tidak mengandungi kloroplas Chloroplas. So kadang-kadang pelajar seperti ini apabila mereka mendapat soalan seperti ini, mm. mereka menjadi oh ini ada ini tak ada. You mm. cannot be sangat objektif macam itu. Oh. Jawapan dia adalah lebih subjektif bermaksud dia ini berdasarkan kepada kuantiti dia. Okey. Okay. Ah, okay. mm -hmm. berdasarkan kuantiti. Actually sebenarnya semua bahagian kecuali epidemis mm -hmm. mengandungi kloroplas mm -hmm. tetapi dia punya kepadatan adalah berbeza. Hmm. Mengikut fungsi mereka, right? right. Uh, so apa yang perlu bagaimana hendak menjawab soalan ini? Hmm. Uh, betulnya ialah. Mesofil palisat mempunyai lebih banyak kloroplas. Hmm. Bukan dia langsung tak ada kloroplas. Yeah. Kan? Hmm. Because mesofil palisat ini adalah bahagian paling awal mendapat cahaya matahari. Mm -hmm. So dia lah kerja dia fungsi ialah dia the first one ya kena tangkap cahaya matahari untuk membuat fotosintesis. Mm -hmm. Okey. Ha, so okay. patutlah dia kena ada banyak. Itulah betul lah kerja yeah. dia. Ha, semua mm -hmm. dia memang dalam biologi tak ada satu uh, sel ke atau bahagian badan kita mm -hmm. uh, semua ini berlainan mm -hmm. yeah. mengikut fungsi dia ya yeah. ha fungsi dia penting kalau kita tak faham fungsi dia memang semua tu kita akan cakap sama saja mm -hmm. betul itu dia problem betul. dia eh ha, okey so shall we move on boleh boleh right? So, so, right? boleh boleh uh, di rumah uh -huh. boleh dapat tangkap boleh, kelaju eh? sangat okay. <laughs> boleh saya pasti mesti boleh, boleh. So, boleh alright okey ini satu lagi soalan Teacher boleh garanti wajib akan keluar. Hmm. Tapi bukan sebiji seperti ini. kategori soalan seperti ini. Mm -hmm. Ya, yeah, itu kena faham. Teacher bukan bagi soalan ramalan di sini. Teacher mm. memberi teknik. Teknik. Uh, menjawab. Kalau soalan mm -hmm. sebegini keluar, bagaimana anda anda men tacklenya. Mm -hmm. okay. Itu yang itu niat teacher sebenarnya. Bukan nak ajar uh, macam ini-ini mm -hmm. tak bukan. Mm. Saya hendak ajar teknik. Teknik ah, menjawab. ingat itu, ya. Yeah. Alright. Okey so soalan ni teacher um kategorikan sebagai soalan ciri dan fungsi. Mm -hmm. Alright. Okey. So terangkan bagaimana villus disesuaikan untuk menjalankan, menjalankan fungsinya. fungsinya. Yeah. Okey. Villus ini adalah suatu struktur di dalam usus kecil kita. Mm. Okey. Okay? fungsi utama dia ialah untuk me, me, menyerap makanan tercerna. Okey, so ini adalah satu struktur yang sangat-sangat penting mm -hmm. di mana dia menjalani dia susah payahlah menjalani penyesuaian. Yeah. Yeah. So apabila dia bersusah payah menjalani penyesuaian, anda perlu give it a lot of love and respect. Mm. Alright. Okay. Ah, so apabila tengok bagaimana pelajar ni menjawab. Afiq tolong bacakan dia. Okey. Yang pertama, dinding setebal satu sel. Okey. Hmm. So sebenarnya teacher sepatutnya add ah. sana dinding epithelium. Ha ah, ah, dinding epithelium, epithelium. Hmm. setebal satu, satu sel. sel. Okay. Ia mempunyai jaringan kapilari darah yang banyak. Ha. Ah. Dan yang ketiga, ia mempunyai laktil. Okey. Semua ini secara faktanya adalah betul. Oh. Alright. Tetapi betul. dia tidak menjawab soalan. Cara menjawabnya salah. Yeah. Okey. Alright. Tengok ni dalam soalan ni dia ada dua bahagian terangkan bagaimana villus disesuaikan. Mm -hmm. Apabila ada perkataan disesuaikan berbaksud apa adaptasi yang dia dia jalani. Mm -hmm. Alright macam daripada SPM kita nak menjadi cikgu tak boleh terus masuk sekolah nak ajar. Yeah, betul. betul kan kita perlu jadi uh, pergi tertiary education yeah. kan kena ambil degree diploma ada proses dia ya yeah, proses, proses dia. dia so kita perlu menjalani adaptasi sebegitu baru yeah. boleh jadi cikgu. Yeah. So, sel sel ini pun seperti itu juga dia menjalani adaptasi itu untuk menjalankan fungsi dia hmm. so itu yang mereka tanya bagaimana velus itu disesuaikan? disesuaikan apa struktur dia apa struktur yang dia sesuaikan untuk menjalankan fungsi. Tengok tu. Fungsi. Ya, fungsinya. So semua mereka. Semua satu villus ini. Kita jangan nampak sebagai satu villus. Mm -hmm. Ini pun adalah soalan yang kita kena analisis. Mm -hmm. yeah? So kita kena ambil. Okey epithelium satu. Lepas tu capillary ambil separate. Apa mm -hmm. fungsi dia? Lepas tu lactil. Apa fungsi dia? Semua satu-satu. Mm -hmm. Setiap satu mempunyai fungsi mereka tersendiri. Okey. Ha. Jadi ini merupakan um, kesalahan. Tapi lepas ni mungkin cikgu ada jawapan lapan cara ha. untuk jawab tapi sebelum tu cikgu kita berehat dulu oh, okay. kita bagi ruang untuk cikgu dan ruang untuk pelajar semua yeah. tarik nafas untuk yeah. biologi okey ada peluang cikgu nak minum air yang pelajar yeah. di rumah pun nak minum air yeah. tapi semuanya kita jumpa lagi selepas ini dalam road, road to, to success, success SPM, SPM 2020. 2020 jumpa lagi Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and warn dan elakkan 3S, tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda sama-sama kita jaga kita budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian covid-19 We're back in yes. Road to Success SPM, SPM 2020. 2020 dan subjek kita hari ini Biologi Kertas, Kertas 2. 2. Kita okay. masih lagi bersama dengan Teacher Rama. Mm -mm. Silakan. Untuk sambung jawapan tadi. Ya? Ah. Uh -huh. Okay, selamat kembali. Mm. Alright, okay. So uh, sambungan untuk soalan berbentuk ciri, ciri dan, fungsi. dan fungsi. fungsi. Bagaimana kita nak menghormati dan memberi a lot of love to this soalan <laughs> yeah. seperti ini. Ya? Okay. <laughs> okay, sekarang. Terangkan bagaimana villus disesuaikan untuk menjalankan fungsinya mm -hmm. yep. penting sesuaikan bermaksud struktur dan menjalankan fungsi fungsinya. bermaksud apa fungsi kenapa dia bersusah payah menjalani adaptasi ini mm -hmm. apa fu fungsi dia? Yeah? Mm. okey jawapan yang betul ialah dia mempunyai dinding setebal S satu sel. sel. Alright. Ah mm -hmm. uh, actually epi dinding epithelium lah eh. Mm -hmm. Dinding epithelium setebal, setebal satu sel, sel supaya makanan tercerna mudah, mudah diserap. diserap. Mm -hmm. Itu fungsi dia. Kenapa dia susah payah menjalani adaptasi itu Kenapa mm -hmm. dia bukan lima sel tik ah uh, satu buku sel tik tak? Yeah. Dia dia satu sel setebal satu sel nipis sangat supaya mm -hmm. semua senang meresap. Faham? Hmm. Okey. Okey. Yeah? Okay. So ia mempunyai jaringan kapilari hmm. darah yang banyak. Mhm yeah. so semua tempat ada capillary yeah. yeah, kita memang semua kita ada capillary mm -hmm. saya potong wani sikit sana pun mesti ada, ada darah kira. Yeah, kita semua ada capillary darah tetapi di sini banyak sedikit mm -hmm. kenapa tuhan bagi banyak sikit di sana apa mm -hmm. fungsi dia supaya dia boleh mm -hmm. mengangkut, mengangkut makanan tercerna dengan pantas, pantas. Mm -hmm. Nampak tak semua struktur apa saja struktur yang dia mm -hmm. uh, uh, bersusah payah uh, Menjalani yeah. pembezaan ini semua Semua ada fungsi dia Semua yeah. ada dia punya niat kenapa dia jadi sebegitu Betul yeah? mm -hmm. ah, okay. Dia mempunyai lektil Lektil adalah bahagian di, di dalam ini Very special one Tengok dia, lektil adalah struktur Tu. Yeah. Mm -hmm. Fungsinya ialah untuk menyerap Adapt. asid lemak dan gliserol. Mm. So nampak tak jawapan dia ni tidak perlu panjang-panjang? Mm. Ya. Yeah. Yeah, dia betul. hanya apa yang apa yang perlu ada kalau dia sudah ada, mm -hmm. kita bagi saja markah dengan hati yang sangat terbuka. Ya, yeah, betul. <laughs> Itulah cikgu hendak kan. Kita nakkan jawapan yang simple yang menepati soalan mm -hmm. supaya kita senang bagi markah kepada anak murid kita. Betul. Tak okay. perlu jawapan jawab apa -apa panjang tak, yang ya. penting ada struktur dan apa yang diminta itu ah. diberi dengan betulnya. Ya ya. Hmm. Okey. Ah, itu paling penting. Okey. Soalan yang seterusnya, okey. Okay. Kategori yang seterusnya. Okey. Okay. Oh. Kejadian dan fenomena, fenomena. berturutan. Okey. Seperti yang anda semua maklum, kadang-kadang bio ni melibatkan proses. Hmm, -mm, betul? Alright. Ah, uh, okey. Selalunya apa yang akan berlaku ialah kepada ini bukan untuk semua pelajarlah. Mm -hmm. Apabila kita nampak kita apabila kita nampak satu skrip jawapan, mm -hmm. sebagai cikgu kita boleh tahu bagaimana aras pengetahuan dia tu. Yeah. So kalau pelajar ini faham atau tidak atau mm -hmm. pelajar ini hanya menghafal. Oh. Uh, yeah. Kalau pelajar yang hanya menghafal, inilah cara dia jawab. Okey, buat seket nak saya baca? Ke? Okay, belum lagi belum lagi. Right. Okey. so apa yang berlaku ialah ini uh -huh. semua adalah satu mekanisme atau satu proses. Mm -hmm. Semua proses ini berturutan satu, dua, tiga, okay. empat, lima. lima. Semua berturutan. Mm -mm. Turutan dia tu tidak boleh diubah. Oh, okay. okay. Tapi apa pelajar buat dia lah? Apabila dia menghafal, mm -hmm. dia duduk tengok soalan, dapat soalan sebegini, oh happy. Apabila dia baru belajar tentang ini uh, uh, tarikan apa itu, oh soalan ni keluar, okay. Dia tutup mata. Semua jawapan dia tu bercampur-campur uh, di atas. Bila yeah. dia hafal, uh -uh. yeah. So mm -mm. semua tu dia muntah balik tulis. <laughs> okay. <laughs> tidak mengikut turutan. Faham. So okay. apabila dia tidak mengikut turutan, itu tak bolehlah. because dia ni perlu mengikut turutan. Kalau dia mm -hmm. tidak mengikut turutan, proses itu tidak menjadi. Dah yeah. dah. Jadi pembahagian matlamat. Uh, ah uh, pemberi maklumat dari pemeriksa akan kosong terus ke yeah. ataupun dia kurang? dia okay bagaimana dia akan tengok ialah apabila soalan ini dia huh? akan uh, dia akan kata ir irrelevant, irrelevant. Uh, kalau dalam bahasa inggris kita akan tulis uh, I -I ir, IR. irrelevant because dia because ini semua adalah proses yang mesti berturutan faham baik, baik. Hmm. so kita tak boleh menghafal saja kadang-kadang pelajar dia hanya Uh, study secara superficial, secara Aha. atasan saja, dia hafal-hafal. Mm. Itu masalah dengan menghafal. Anda mm. perlu menghayati dia. Ya. Yeah. Yeah. faham-faham. Uh, sedih apabila pelajar tidak menghayati subjek teacher ni. <laughs> <tau>. Betul. <laughs> ya. Yeah. Orang kata Sendir. orang kata tak kenal maka tak cinta. Ha, Sama yeah, juga yeah, yeah, dengan yeah. mata pelajaran. Ha, mm. betul. Okay. So apabila kita tahu macam mana jawab, kita dapat banyak berkat, jadi happy, kita jadi minat. Okey. Jadi lepas ni ha. kita ada jawapan. Okay. Ini ialah yang perlu dielakkan. Tengok tu. Mm -hmm. diaphragm mengecut menyebabkan tekanan menjadi rendah betul sebenarnya. Mm -hmm. Otot interkostal luar mengecut manakala otot betul juga. Mm -hmm. Semua jawapan ini adalah betul. Tapi susunan. Susunan mm -hmm. dia sudah order dia tu sudah lari. Jadi oh. macam mana tu cikgu? Apa susunan yang betul? Mm. Okey. So ini dia nampak tak teacher ada bagi ha so oh, bermaksud dia perkara urutan so jawapan yang sama daripada pelajar tu teacher mm -hmm. arrange saja teacher susun jadi cantik-cantik itu mm -hmm. saja faham ha so apabila dia tidak susun secara betul mm -mm. jawapan itu menjadi uh, uh, Kurang markah ah, lah. Ah, proses mm -hmm. dia tu tidak menepati proses dia lah. Ya. Yeah, hmm, right. ah, proses dia tu tidak menepati proses tu. So, kita tidak boleh memberi markah. Oh, itu. Jadi, mm -mm, mm. jadi, kalau susunan dia lari, cikgu akan bagi markah mengikut isi ataupun mengikut susunan yang betul sahaja. Susunan yang betul. Jadi, susunan itulah betul. dia limit markah hmm. pelajar itu. Ya loh. Faham hmm. so hmm. so pelajar kadang-kadang itulah dia bawa buku dalam peringkat sekolah lah yeah. teacher semua ini ada jawapan saya ada kadang-kadang dia bawa skema juga yeah. semua <laughs> ini ada tapi hanya seorang as a guru as a teacher mm -hmm. kita saja faham kenapa kita tak bagi markah kenapa yeah. yang ini kita beri markah betul. bukan kita tak sayang pelajar kita yeah. tapi kadang-kadang kita nak didik dia orang yeah. betul itulah memang ha. uh, tugas guru yeah. untuk mendidik mencari salah, mencari, <laughs> salah. <laughs> mencari salah mencari <laughs> <laughs> right. salah oh, kan? like untuk diperbetul hmm. Ya, yeah, betul. Yeah. Ini selain right. jawapan dia kena susul ha. mengikut urutan. Senang ya yeah. sebenarnya. So mm -hmm. benda yang sama apabila anda susah payah menghafal tu, mm -hmm. anda kena tahu juga okey, soalan sebegini saya kena berikan urutan. Oh, mm. Okey. Yeah? Okay. Alright. Okey, okay. tapi itulah ya yeah, dia mengikut urutan otot interkostal luar mengecut. Semua ini adalah mengikut urutan, mm -hmm. tapi kat bawah tu teacher ada bagi juga contoh, contoh lain yang me yang melibatkan proses. Hmm, oh, right. Mm. Ah, okey. Seperti pengkol pengkolonian dan penyesaran. Yes, Alright? Right. Mm -hmm. Pengkolonian penyesaran ini apabila satu jenis tumbuhan di suatu tempat ini mm -hmm. digantikan oleh tumbuhan lain apabila persekitaran dia menjadi berubah. Oh. Ah, okay. So so kalau uh, Wani dengan Afiq pergi pantai kan? Mm -hmm. Mungkin hari ini nampak ada satu pokok kecil kat sana. Mm -hmm. Lepas tu mungkin lima tahun selepas tu pergi dengan anak-anak belum kahwin mm. kan? <laughs> ha, dengan anak isteri yeah. pergi, eh tengok pokok tu sudah besar pula. Dan ah, yeah. yeah. ada lain-lain pula pokok di sana. Yeah. Ha, itu ialah senario pengkolonian dan penyesaran. penyesaran. Itu pun kita kena juga ikut urutan dia. Uh -huh. hmm, baik, tak boleh baik. lepas urutan dia. Lepas uh -huh. itu ada lagi iaitu eutrofikasi. Eutrofikasi, uh -huh. uh, eutrofikasi adalah apabila kita a uh, uh, menyalakan baja mm -hmm. ha baja or, inorganic ha kita mm -hmm. panggil baja inorganic yang berlebihan mm -hmm. baja ni dia akan meresap ke dalam air mm -hmm. dia akan menyebabkan algal bloom atau lumut yang banyak yeah. Yeah, yeah. Okay. so dia akan secara ekologinya dia akan memberi sangat banyak kesan kepada kepada tumbuhan, tumbuhan tu not only tumbuhan also soil, kepada um, so dia ada urutan dia faham. Baik, baik, baik. ha so semua yang ini Kena ikut urutan. Ikut urutan. Ah, ya, so kawan -kawan. jangan ah. tidak ikut urutan. Apabila yeah. tidak ikut urutan, jangan marah, mm -hmm. jangan sumpah pemeriksa. Uh. <laughs> betul. <laughs> betul. <laughs> Kalau dia tak bagi markah, yeah. kerja dia ialah mengikut hmm. skema. Skema markah. Betul. Baik, baik, baik. Okay. Dan lagi satu sebenarnya uh, biologi ni bukan untuk kita menghafal lah cikgu kan. Mm -hmm. Tapi kepada memang. memahami, kita kena yeah, faham. Ya, yeah, kita kena faham. Mm -hmm. So memanglah saya akan bagi tahu memang interest tu kena ada, mm -hmm. tetapi kadang-kadang uh, benda seperti ini pun, uh, how to say, uh, efek psikologi keli mm -hmm. juga pelajar mm -hmm. itu, yeah. alright? So apabila dia nampak, apabila dia hafal banyak, dia tulis banyak, tetapi markah dia itu sangat-sangat kurang, mm -hmm. so dia rasa tidak berbaloi. Oh, okay. uh, seperti Afiq, <laughs> terus drop. <Yeah. laughs> Tapi saya rasa saya rugi sebab hobi saya memerlukan pembelajaran biologi. Yeah, okay. Uh. Tapi bio ni bukan saja untuk tulis kat sini untuk kehidupan harian pun bio ni sangat-sangat penting. Yeah, betul. Kalau betul. sekarang macam hmm. sekarang COVID-19 ni kalau yeah. kita tak faham tentang biologi, hmm. kita sebenarnya tak faham apa sebenarnya berlaku. Kita akan ikut saja statistik orang bagi yeah, kan. Betul. Kalau anda faham tentang biologi, baru kita boleh apply pada uh, kehidupan, kehidupan seharian. seharian. Benar. Ha. Hmm. Alright. Alright, jadi kita dah kita dah tengok untuk um, kategori kejadian dan fenomena, seterusnya hmm. kita ada soalan perbezaan pula ya cikgu. okey. soalan perbezaan ini pun adalah satu soalan aras tinggi. Mm -hmm. alright? so di mana dia akan menyuruh anda mem membandingkan. Mm -hmm. okey, dua uh, uh, dua uh, tempat atau dua perkalalah. Mm -hmm. dua perkara lah should be better one eh. Mm -hmm. dua perkara. bezakan nutrien So hmm. ini soalan yang tadi, bilos tu tadi sadi juga kan? Yeah. Uh, struktur yang sama Baik. tetapi nutrien yang diserap ke dalam kapilari darah yeah. dan lactil bilos adalah berbeza. Mm -hmm. okay. So, itu yang dia suruh kita ah uh, bezakan. Bezakan. Okay. So apabila soalan tentang perbezaan ini, mm -hmm. okey, selalu ada pelajar ini yang No entry itu bermaksud jangan jawab seperti yeah. ni eh. Ha, okay? So dia kata, okey, glukosa, amino asid, mineral, vitamin larut serap. Okey, semua diserap ke dalam kapilari, kapilari. darah. Mm -hmm. Manakala lemak, dia tak bagi tahu men, la, lemak a uh, manakala tahu. Itu mm -hmm. ialah ayat berlainan. Oh. Yang bawah itu adalah ayat berlainan. Mm -hmm. Okey, dia kata lemak, vitamin, vitamin larut, larut lipid, lipid, lipid. Di, uh, diserap lipid. di dalam lacteal. All right? So Factually again. Semua mm -hmm. jawapan yang teacher bagi ini adalah secara faktanya adalah betul. Betul. Mm -hmm. Tetapi ha -ha. tak dapat markah. Ya. Yeah. Mm -hmm. Cara menjawab dia yeah, teacher. Ya. Yeah. Ini mm -hmm. memang masalah pelajar kita. Bukan dia orang tak pandai. Bukan dia orang tak ada knowledge. Masalah mm -hmm. dia ini. It's like how you present. Ya. Yeah. Kalau kita tak ada. Tak tahu macam mana nak present no point lah kita ada banyak sangat knowledge di sini tapi benda yeah. tu kita tak tahu macam mana nak bagi tahu. Oh, betul. maksudnya explanation ha, lah explanation, explanation dia betul. tu mesti mm -mm. tahu cara dia eh. Yeah, betul. Okay. So, so ayat yang sama. Mm -hmm. Ayat yang sama macam mana kita nak uh, uh, buat dia eh. Mm -hmm. Ayat yang sama teacher bukan nak guna ayat yang lain. Ayat mm -hmm. yang sama macam mana. Okey. Nampak tak kita je sambungkan dua-dua ayat dia tu. Oh. kita gabungkan dia kita gabungkan dia itu oh. adalah perbezaan mm -hmm. like so, for example saya tanya okey apakah uh, beza antara Wani dengan Afiq mm -hmm. dia tak boleh kata Wani adalah uh, budak perempuan dot Afik adalah budak lelaki. Dok, tak boleh. Itu oh, bukan ni. perbezaan. Itu uh -huh. adalah menyatakan siapa hmm. Afik, siapa, siapa Wani. Wani. Yeah. Tapi kita tak mau macam tu. Kita nak Wani adalah budak perempuan, manakala, manakala Afik, Afik adalah budak lelaki. Oh, baik. Lebih-lebih mudah untuk memahami. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Actually hmm. the setting pelajar kita ni dia teknik saja. Kesian hmm. saya tengok apabila yeah, jawapan yeah. dia orang tu tak ada teknik. Kalau Betul. macam ni cikgu maksudnya yang ada uh, slash ni okay. adakah pilihan jawapan yeah. ataupun cara menjawab? Okey, yang itu adalah mana mana satu. Kalau anda hanya bagi tahu glukosa sahaja, mm -hmm. amino asid tak ada, mineral tak ada, mm -hmm. vitamin larut tak ada, mm -hmm. masih dikonsider betul. Oh. Ha, mana mana I... satu dalam marking scheme itu, mm -hmm. ini semua hanya so, as, as, so, seorang cikgu akan faham yeah. Apabila dia ada double slash itu bermaksud mana mana satu. Mm -hmm. oh. Kalau dia pelajar kata bukan glukosa just amino asid pun kita akan terima jawapan. Baik, iya, oh. tetap betul lah. Ha. Mm -hmm. Faham. Alright. Jadi macam mana kalau uh, pelajar uh buat macam ni dalam peperiksaan betul ke salah betul juga oh semua ni pun lagi baguslah lagi baguslah, <laughs> lagi baguslah. Oh. seronok dia <laughs> tengok oi pandai juga kalau walaupun tak pergi sekolah wah <laughs> <laughs> jadi itulah dia ini cara untuk menjawab kan? soalan perbezaan macam ha. tadi kita yeah. dah tengok banyak kategori betul. dan ini kiranya soalan pembezaan hmm. yang kita kena gabungkan jawapan kita hmm. untuk dapat markah jadi afiq ada apa-apa soalan nak tanya lagi saya rasa tak ada cuma hmm. Itulah dia. Saya uh, saya rasa macam sekarang dah macam boleh jatuh cinta ah, dah tak biologi yeah, balik. Saya pun tak sama. jatuh biologi ni. Okey, <laughs> okay. jatuh cinta tu kemudian uh, lepas tu kita bersama dengan cikgu, kita nak tahu lebih lagi lah. Baik. Tapi sebelum tu kita berehat dulu seketika, kita akan kembali lepas sini bersama saya Wani Kerry. Bersama saya Afiq Shahzwan. Semuanya dalam Road to Success SPM, SPM 2020. 2020. pakai ini atau pakai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang bertemu lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Macam hari ini, kita fokus kepada subjek biologi kertas uh -huh. 2 Dua. dan itulah dia kita bersama dengan teacher Rama banyak hmm. dah sebenarnya tips banyak juga panduan yang kita dapat. Ya nampaknya kita dah sampai ke penghujungnya dan hmm. seperti biasalah kalau kita dah sampai penghujung ni kita nak tahu tips saat-saat saat terakhir. Hmm. Ya yeah. jadi teacher Ad, apa tips yang teacher dah sediakan untuk pelajar-pelajar yang mungkin rasa alamak macam mana Nggak nak score biologi ni? Hmm. hmm. Okay. Mungkin teacher boleh share? Ya yeah, ya, yeah. okey. So saya fahamlah dilema pelajar 2020 ni. Ya, yeah? <laughs> saya faham dilema dia orang. <laughs> yeah. Alright. So ini adalah tips ya yeah? hmm. bagaimana kita hendak skor bio untuk last minute ni. Hmm. Ya. Yeah? Alright. So saya sangat uh, berharap dia akan membantu anda semua. Yeah. Okey? Okay? Okay. Alright. Okey. So tips pertama ialah bio ini dia tidak mempunyai shortcut, ya, yeah. yeah. ah, okay? So kita perlu banyak buat latihan. Mm -hmm. ah, itu adalah yang paling penting. Apabila kita dedahkan diri kita kepada pelbagai jenis soalan, mm -hmm. kita tahu dari angle mana dia nak tackle, kita dah jadi mahir. Mm -hmm. So apa nak takut? Yeah. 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 So apabila kita tak tahu jenis soalan, tak pernah jumpa soalan, mm -hmm. ah, so of course kita tiada keyakinan diri untuk Uh, tackle soalan ni semua. Mm -hmm. Alright? Okay. Okay. So, untuk latihan ini, mm -hmm. saya boleh kategorikan dia kepada dua jenis. Mm -hmm. Alright? Satu adalah latihan berujuk. Okey, oh. latihan berujuk adalah di mana anda ambil satu latihan, mm -hmm. kalau anda tidak lagi yakin macam mana nak menjawab soalan tu, mm -hmm. bermaksud pengetahuan tidak begitu baik, anda buatlah latihan berujuk bermaksud rujuklah buku oh ha, latihan itu kita penting anda tahu okey soalan ini ini jawapannya soalan ini ini jawapannya mm -hmm. so itu bermaksud latihan berujung okay eh? so apabila anda membuat latihan berujuk, apabila rasa semua soalan tu semua sudah siap yeah. so kita akan mendapat satu keyakinan yang baru betul oh. ha. okay so itu dia so Wait. the thing is untuk last minute ini kita tak boleh kasih kita tak boleh down betul penting jangan rasa down. Ya, yeah, betul. Ah, so kita mm -hmm. kena make sure kita tak down. So buatlah latihan berujuk. Tetapi benda ni tidak boleh berlarutan. Ah, yeah. dengan tu ya. Yeah. Okey. Apabila keyakinan anda sudah meningkat sedikit, mm -hmm. anda mesti mencabar diri anda. Mencabar dengan apa ha. tu, cikgu? Buatlah latihan tanpa berujuk. Tanpa, tanpa berujuk. berujuk. Ha. Okay. Bermaksud ambil satu latihan mm -hmm. atau satu set soalan paper 2, mm -hmm. Okay. Duduk seperti hendak buat pergi exam. Mm -hmm. Cubalah buat soalan itu. Cuba ah. jawab soalan tu tanpa bantuan buku. Tengok anda boleh mencabar diri anda boleh tak buat. Yeah. Hmm. Ah. So pada awalnya mungkin bukan semua boleh dijawab. Mm -hmm. Tetapi apabila anda mengulang soalan, mengulang nampak soalan yang sama tu dia maksimum dia akan mengambil tiga kali saja apabila anda nampak satu soalan yeah. uh -huh. jenis yang sama tu tiga kali saja untuk di master. Mm -hmm. To master oh. the question. Okay. Alright? The type of answer. Mm -hmm. So, apabila buat latihan bertidak berujuk ini, mm -hmm. dia sangat-sangat membantu untuk meningkatkan keyakinan diri. Ya. Yeah. Betul. So, Maksudnya kita tak bergantung 100% kepada buku. Mm. Jadi bila dah duduk dalam dewan peperiksaan, mm. misalkan kita buka je paper, kita dah tahu, oh ni pernah buat. Mm. Ay, ah, eh jawapan dia. Apabila kalau selalu buat latihan tidak berujuk, untuk kalau pergi SPM ni, dia akan menjadi apa? Dia akan menjadi macam membuat latihan. Ya. Yeah. Yeah. Ha. So, confident menjadi sangat tinggi. Betul. Ha. So, itu sangat penting. Confident adalah sangat penting. Tetapi saya faham kita kena tahu yang bukan semua pelajar adalah pelajar A. Bukan yeah. kan ada juga pelajar yang lemah. Betul. Untuk pelajar yang lemah, saya sarankan kalau boleh buatlah latihan berujuk. Tapi buat, jangan tak buat. Kalau boleh soalan struktur ini mm -hmm. kita tackle Uh, kalau ing Wani dan Afiq ingat lagi just mm -hmm. pertama tu saya ada bagi 4 hingga 5 markah dalam mm. setiap soalan struktur adalah aras pengetahuan. Yeah. Mm. Aras pengetahuan ni adalah dia macam tanya apakah organel ini, apakah mm -hmm. ini, apakah itu, namakan. So soalan yang senang-senang. Mm -hmm. So tackle yang itu dulu. Okay. So apabila setiap soalan struktur ni boleh dapat dalam 5 hingga 4 markah, mm -hmm. so anda punya ke soalan struktur tu dapat lah, at least minimum boleh dapat 20 dah. Ya. Yeah. Ha. Okay. So, penting that's the thing kita kena bersikit bersikit-sikit dapat markah yeah. dia bukan kalau sekali duduk terus dapat 85 tak boleh <laughs> nak harapkan Betul. seperti itu yeah. Yeah. tapi latihan itu penting mm, -mm. ya yeah, latihan itu penting at least satu set seminggu satu set satu set, seminggu, satu set bermaksud latihan ambil bio tu yeah paper 1, uh -huh. paper 2 dan paper 3. Saya tidak oh, cakap untuk okay. paper 2 saja eh. Ah yeah. uh, so dia mesti ada latihan satu set seminggu. Alright. Mm -hmm. okay. Ini semua adalah cara uh, yang perlu dibuat. Kalau mm -hmm. anda hendak score bio, dia tiada shortcut. Saya mm. tidak akan memberi soalan ramalan, tidak yeah. mau. Saya tak mau buat sebegitu. begitu. Uh -huh. alright. Okay. Saya pun tak mau buat. <laughs> nanti nanti salah eh susah. Salahlah. Right? Ha, tak mau. So buatlah ini. Okey, okay. jadi itu satu set seminggu sekurang kurangnya hmm, kurang -kurang lah. kurang -kurang Kalau kurang-kurang. Kalau, kalau banyak buat lebih hmm, lagi baik. Lebih elok. Betul. Betul. Ya. Yeah, Betul. Alright. Okey, apa teacher maksudkan dengan smart studying? Mm -hmm. Okey, pelajar perlu faham bahawa ada soalan, alright? Inilah markah maksimum yang dia akan dapat. Mm -hmm. Okey. So apabila kita sudah tahu okey, soalan sebegini markah maksimumnya adalah lima saja. Mm -hmm. So make sure anda tahu lima lima point itu untuk mendapatkan markah untuk soalan itu. Yeah, ha, maksudnya kan? kita kita menganalisis dari segi markah. Ya. Yeah, oh, ya. Yeah, yeah. Okay, Faham. okay? so mm -hmm. kalau dia soalan dia selalu selalunya dia akan sama saja hanya ayat sahaja berubah. Mm -hmm. So apabila kita nampak, ah ha, okay ini soalan ini maksimum dia boleh bagi lima saja. Mm -hmm. So anda make sure anda tahu ada lima point itu dalam tangan. Yeah, nah, sudah baliklah jawab soalan itu, Denny. Mm -hmm. ha. Dan saya pasti kalau kita tengok markah kita dapat target. Berapa masa yang diperuntukkan yeah, sebenarnya. Yeah, yeah. Masa pun sangat penting. Mm -hmm. Especially kalau setakat ni bio tiada orang yang komplain yang tak cukup masa lah. <laughs> yang ramai yang tidur ada selepas <laughs> banyak masa. Ya, ya, ya. Alright. Tetapi uh, baca balik, lah. Uh -huh. Semat Semat balik kan. jawapan lah. Oh. Satu lagi. Semak balik jawapan. kan? Semak balik mungkin. You know for the last time you akan buat bio kan. Yeah, hmm. So semak balik. Okay. Uh -huh. Satu really? lagi yang teacher kata ikut analisis ialah. Okay. Mungkin benda ni... Uh, tidak boleh dipraktikkan untuk sekarang because kebanyakan soalan uh, negeri tidak habis uh, uh, trial mm -hmm. ya yeah, because of uh, kita punya situasi sebegini kan yeah. tetapi kalau boleh ambil year question buat analisis sendiri jangan mm -hmm. berharap dengan analisis dengan orang saja analisis mm. semasa yeah, mm -hmm. itu yang teacher panggil sebagai smart studying apabila kita tahu soalan ini maksimum 5 markah saja buat mm -hmm. apa nak belajar untuk 10 Betul. Ah, so, bagaimana? This one, how to answer? Lima markah. Make sure you know that. Yeah, okay. know saja. Baik. Alright. Alright. Okay. Satu lagi yang kita praktikan di, uh, kalau boleh, tanda latihan kawan. Oh, ha. kawan punya? Ya, yeah, ya, yeah, oh. ya. Yeah. Macam mm -hmm. Wani buat satu uh -huh. set, Afiq buat that, satu set, huh? Afiq punya bagi Wani, Wani uh -huh. exchange. Oh, okay. okay. So, apabila you menjadi cikgu, uh -huh. you akan learn a lot. Yeah. Uh -huh. Because you akan, eh, jawapan ni boleh ke jawab macam ni yang ini boleh ke bagi markah apabila anda sudah start fikir seperti mm -hmm, itu mm -hmm. benda tu akan melekat dengan lebih cepat oh lagi-lagi oh. jawapan yes, struktur yes. sebab um, pelajar mesti memberikan jawapan yang berbeza mm. yeah, yeah, jadi di yeah. situ kita dapat mengembangkan pemikiran kita yeah, oh yeah. this might boleh jadi jawapan juga ya yeah. ha, ha, atau mm -hmm. kalau jawapan kawan bagi jawapan eh cikgu jawapan kawan bagi macam ni boleh ke uh -uh. kan mm -hmm. apabila yeah. you menganalisis dia seperti itu mm -hmm. it will stick better to your mind yes okay. betul Baik. tanda latihan kawan-kawan ya yeah? <laughs> yang okay. sekarang form 5 sudah ada di sekolah ambillah peluang ini buatlah oh, right. satu study group dan tandalah latihan kawan yeah. Yes, yeah? okay right. okay so pada awalnya ini ialah untuk latihan yang tidak berujuk ya eh. mm -hmm. pada awal-awalnya mungkin markah anda rendah mm -hmm. okay mungkin anda mungkin nak dapat A+ tapi markah dapat 75 jangan mm -hmm. tolong jangan putus asa yeah. okay numbers <laughs> will never lie Yes, hmm. numbers will never never lie. So dia akan slowly akan increase. Betul. Okay. Ah, Dengan usaha kita so, lah. jangan mm -hmm. give up too soon. Ha, ah, jangan eh kenapa tunjuk saya? <laughs> Don't give up too soon. Tak yakinlah mungkin sebab ah. saya tak okay. yakin. Don't give up too soon apabila markah rendah. Hmm. Ya, yeah. okay? tetapi latihan tidak berujuk bagi saya adalah satu yang sangat-sangat penting mm -hmm. untuk membina confidence anda. Betul. Yeah. Okay. Alright, okey. So yang palinglah saya nak bagi tahu. Mm -hmm. Alright, menghafal falsa saja. Tidak akan membantu anda dalam biologi. Ya. Yeah, ingat mm. tu kawan-kawan. Okay. Okay. Uh, so, ramai pelajar especially even guru pun. Mm -hmm. Ya. Yeah, yang ingat oh bio is a mugging subject. Itu dalam mm -hmm. bahasa Singapore kita panggil yeah. lah mugging subject. <laughs> Mug where you just sit and uh, baca, hafal saja. Yes. No, no. It doesn't work like that anymore. Mm hmm. Mm -hmm. Right? Betul. Itu yang kena faham. Dia bukan mata pelajaran untuk dihafal. Ya. Yeah. Yeah. Yeah, Semua so yeah. memerlukan teknik. Sebab itu teacher this uh, session ini teacher fokus pada teknik. Ya. Yeah betul yeah. uh, saya tak nak konten Konten tu siapa-siapa boleh dapat tapi yeah. teknik ini adalah sangat penting. Baik. Yeah. Alright, itu sangat penting. So menghafal sahaja tidak boleh menjanjikan markah penuh untuk mm. anda. Anda perlu menghayatinya. Sekarang mari uh -huh. dengan Nafik dah menghayati bio eh. Yeah, sangat. Ya betul. Sangat. Cikgu, <laughs> cikgu mungkin <But> belum cukup <laughs> lagi. Memerlukan <laughs> lebih lagi sesi kita yeah, yeah, ni. Ya, yeah, yeah. yeah, Baik. Right. Right. Jadi sebenarnya okay. banyak sebenarnya tips yeah. yang Cikgu dah bagi di sini. Ya. Yeah. Kalau hmm. macam kalau macam tak boleh nak menghafal lah. Kalau kita tak boleh nak menghafal, kalau macam saya uh, mungkin tadi cikgu kata uh, smart uh, cara dia Smash adalah tadi. tanda latihan kawan. Mm -hmm. Kalau tanda. macam memberi keteranganlah kepada kawan. Yeah, yeah. Boleh juga kan? Ya yeah, betul juga. Hmm. Kalau uh, ada apa yang uh, jawapan Afiq yang uh, wani tak faham, wani tanya. Uh -huh. So apabila dia tanya, nah. dia mesti memberi penerangan. Yeah. Apabila anda faham baru anda boleh terang. Yeah. So dia bukan saja meningkatkan uh, kefahaman Afiq, mm -hmm. juga kefahaman dia. Oh betul, betul tak? Yeah. So betul apabila you terangkan kenapa mm. teacher yang ada sekarang yang mm. datang ni semua expert because Menerang kita asyik kan? terangkan benda yang sama. <laughs> <laughs> Kalau kita tak faham kita tak boleh terang. Betul. Ya yeah, betul. Kan? Betul. Ha singgup. tengok teacher tak refer apa-apa pun. Semua mm. ni here why because kita faham apa kita apa yang kita nak buat. Kalau betul. kita tak faham tak boleh buat. Mm. Yeah. senang. Okey, uh -huh. jadi itulah dia sebenarnya teacher terima kasih banyak-banyak di atas perkongsian dari mula sehingga habis. Teacher ada yeah. nak share tak apa-apa <laughs> sesi belajar? <laughs> sebab mungkin uh -huh. ada pelajar di luar sana yang tak sempat tengok uh -huh. program pada hari ini. Teacher nak share tak? Okay. Uh, di ha. mana saya, saya so, right. ah. sesi pembelajaran oh, cikgu? Cikgu ada ingatkan, ah, uh, cikgu ha. punya identiti adalah The Teacher in Sari. Ah, yeah. uh, jadi cikgu boleh kongsikan kepada pelajar semua uh, platform sosial media mm -hmm. yang cikgu sangat aktif untuk menerangkan ah, uh, lebih mendalam tentang biologi kertas dua ini. Okey. Alright, Okey. Teacher, uh, YouTube channel teacher hmm? adalah the teacher in Sari. Mm hmm. Uh. So teknik-teknik uh, yang semua teknik yang teacher bagi di sini, teacher ada bagi juga di dalam Uh, YouTube, YouTube saya. Mm -hmm. So kalau ada masa pergilah jenguk sikit tengoklah uh -huh. cara yang teacher bagi sama seperti ini juga tak ada yang kurang tak ada yang lebih uh -huh. yeah. Mungkin ada yang lebih because tak sempat nak bagi tahu sini mm. eh. Yeah. Tapi mm. akhir katalah ya yeah, terima kasih daun keladi mm -hmm. untuk kertas dua biologi ingat teknik the teacher, teacher Inside. bye teacher terima Hi. kasih banyak bye yeah. dan kepada anda semua uh, Uh, selesailah episod kita pada kali ini hmm. untuk biologi kertas 2 uh -huh. tapi kita ada next uh, biologi kertas 3 yeah. tapi kita jangan ke mana-mana semuanya dalam Road to Success SPM 2020, 2020. Kita jumpa nanti Bye, Bye. Assalamualaikum